Aidil Adha disambut penuh kesyukuran dengan semangat pengorbanan. Hantar ibu bapa kerjakan umrah dan bina rumah untuk mereka, impian Latif Rosli pemenang pingat emas paralimpik. Tiga maut, dua parah kemalangan babitkan dua kereta di Alor Gajah. Salam sejahtera dan salam hati sejiwa N5 edisi Sabtu 12 September bersama saya Margaret Gambar. Pelitas Lansur Negeri-Negeri akan menemui anda dari Melaka bersama Nur Amalina Abdul Halim, dari Sabah bersama Enisya Daulus, juga ke Sarawak bersama Damia Cassandra Manja dan dari Pahang bersama Nurul Ain Sujaihah Muhammad. Semuanya seketika nanti terus setia bersama N5. Yang di Pertuan Agong Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah berangkat menunaikan solat sunat Aidiladha di Masjid Aisyah Sungai Menghulu, Langkawi pagi tadi. Baginda dan Raja Permaisuri Agong Tuanku Hajah Haminah tiba di masjid berkenaan kira-kira pada pukul 8.20 pagi. Keberangkatan tiba baginda berdua disambut pegawai daerah Langkawi, Isahab Murad, anggota Dewan Undangan Negeri Adun Kuah, Nur Saidi Nanyan, pegawai kanan kerajaan dan masyarakat setempat di pulau itu. Baginda bersama kira-kira 2,000 jemaah menunaikan solat sunat Adil Adha yang diimamkan penolong pegawai agama daerah Langkawi, Sheikh Usamah Talib. Selesai menunaikan solat, Baginda turut berkenan beramah mesra dengan jemaah yang tidak melepaskan peluang untuk bersalaman. Sebaik selesai khutbah Aidil Adha yang berkisar mengenai ibadah korban. Yang di Bupuan Besar negeri sembilan, Tuanku Muhriz ibni almarhum Tuanku Munawir dan Tunku Ampuan Besar Tuanku Aisyah Rohani binti Tengku Besar Mahmud pula berkenan menunaikan solat sunat Aidil Adha di masjid diraja Tuanku Munawir Kuala Pilah negeri sembilan. Berangkat sama anak anda Baginda, Tunku Besar Seri Menanti, Tunku Ali Ridaudin, Tunku Muhriz dan Tunku Zain Al-Abidin, Tunku Muhriz. Kira-kira 500 umat Islam bersama-sama menunaikan solat di masjid itu yang bermula pukul 8.30 pagi. Khutbah khas Aidil Adha disampaikan oleh Imam Masjid Diraja Tuanku Munawir, Ustaz Abdul Rahman Ibrahim. Selesai solat sunat, ibadah korban turut dilakukan. Di Ipoh Perak, Sultan Perak Sultan Nazrin Mu'izzuddin Shah berkenan berangkat melunaikan solat sunan Aidil Adha bersama kira-kira 1,500 jemaah di Masjid Sultan Azlan Shah. Ketibaan baginda pada pukul 8.35 pagi disambut Menteri Besar Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir, Setiausaha Kerajaan Negeri, Datuk Seri Abdul Puhat Mat Nayan dan Barisan Exko Kerajaan Negeri. Berangkat sama Raja Muda Perak, Raja Jaafar, Raja Muda Musa Raja di Hilir Perak, Raja Iskandar Zulkarnain Sultan Idris Shah, Baginda kemudian meluangkan masa bersalaman dengan jemaah lain sebelum berangkat ke Majlis Sambutan Aidiladha di Istana Cempaka Sari di Ipoh. Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim pula berkenan berangkat menunaikan solat sunan Aidil Adha bersama hampir 2,500 rakyat di Masjid Pasir Pelangi, Johor Baru. Turut hadir ialah Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin yang dipertua Majlis Jumaah di Raja Johor, Datuk Abdul Rahim Ramli, Speaker Dewan Negeri Tan Sri Muhammad Aziz serta Barisan Exko Negeri. Solat diimamkan Imam Besar Negeri Khalid Sono yang turut menyampaikan khutbah bertajuk berkorban dengan ikhlas Yang di Pertua Negeri Sarawak Tun Abdul Taib Mahmud dan isteri Toh Puan Ragat Kurdi Taib menunaikan solat sunat Aidiladha Adha bersama lebih 10,000 jemaah di Masjid Jamik Kuching pagi tadi. Beliau tiba pada pukul 8 pagi telah disambut oleh timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Openg dan Menteri serta Menteri Muda Kabinet Negeri. Selesai solat dan khutbah Tun Pahin Sri Taib turut bersalaman bersama jemaah yang hadir. Sementara itu di Pusat Penerangan Islam IIC Kuching, seramai kira-kira 300 jemaah terdiri daripada staf dan pelajar antarabangsa serta masyarakat setempat menyertai solat sunat Aidil Adha. Khutbah dalam bahasa Inggeris disampaikan oleh Pegawai Jabatan Agama Islam Ustaz Khalifah Juli. Dua ekor lembu kemudian turut dikorbankan. Manakala di perkarangan Masjid Ikhwanul Islam Taman Sukma Jalan Sultan Tengah Kuching, Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof menyempurnakan upacara korban melibatkan 8 ekor lembu. Ia merupakan sebahagian daripada 53 ekor lembu untuk ibadah korban bagi kawasan Parlimen Petrajaya. Setiap tahun pada bulan Zulhijjah, jutaan umat Islam mengunjungi Baitullah di Kota Mekah untuk menunaikan ibadat haji. Pada setiap 10 Zulhijjah, seluruh umat Islam menyambut kedatangan Hari Kebesaran Islam iaitu Hari Raya Aidiladha atau Hari Raya Korban. Bermula dengan takbir Aidil Adha pada malam 10 Zulhijjah diikuti dengan solat sunat Aidil Adha serta khutbah Aidil Adha di pagi 10 Zulhijjah. Sambutan diikuti dengan ibadah korban yang boleh dilakukan selepas solat sunat Aidil Adha atau pada 11, 12 dan 13 Zulhijjah yang dipanggil Hari Tashrik. Di Malaysia, umpamanya haiwan ternakan lembu sering menjadi pilihan sebagai tuntutan bagi menjalankan ibadah kurban dan lembu seharusnya berusia sekurang-kurangnya 2 tahun bagi mencukupkan syarat kurban. 26 tahun menceburi bidang penternakan dan pembekalan lembu. Muhammad Kasim Usman atau Pak Cik Din sedia maklum agar haiwan ternakannya itu benar-benar memenuhi syarat kurban yang dituntut Islam. Ia perlu dipastikan haiwan itu layak disembelih dan bebas dari sebarang kecacatan. Buat korentin sebelum waktu kurban, pakcik akan jago. Jago daripada segi pemakanan, kesihatan dia yang pertama sekali amanah orang yang telah membeli pada pakcik. di situ memang kira-kira risiko terlalu tinggi. Kira-kira dalam ha. 2-3 bulan lah. Lebih anggaran dalam paling masa dalam 2 bulan. 2 bulan. Ah ha, 2 bulan. Pasal pak beli, ambil dia masuk, oh mana memang dia dah fit. Kekia dia kekia kita cuma maintain badan dia jangan kasi jatuh itu jelah. Sementara itu seorang lagi pengusaha ternak lembu, Jamali Ibrahim, setiap tahun tidak kurang 200 ekor lembu diedarkan di kawasan sekitar Selangor dan juga Negeri Sembilan. Ya, sebenarnya yang pertama cukup mau. Komo rumah, sehat, lembunya. Encik tengok sendirilah tadi lembu kita ni yang kita bagi makan rumput yang mencukupi lepas tu makan yang pelet, pelet apa tu lembunya sehat. Bagi lagi satu saya punya lembu ni satu hari empat kali kita mandi. Ha, empat mandi bagi dia bersih nanti biar dia uh, berkeadaan sehat lah semua. Pun begitu, mereka juga berharap agar lebih ramai penternak dan pembekal beragama Islam tampil untuk mengusahakan ternakan seperti mereka. tidak tidaknya dengan mewujudkan kumpulan penternak Muslim agar haiwan yang dibekalkan itu lebih mematuhi tuntutan syariat Islam dan tidak diragui kesahihannya. Yang nak buat korban kita, yang supply bansa asing, yang dapat format, ha, tak elok nak cakap nanti bansa yang yang dapat supply pada kita, yang nak buat kebaikan ni kita. Jadi kita pula pergi ambil dengan dia, mana dia orang kita. Ada kadang orang kita rasa-rasa dia nampak bidang ni. Ha, sambil itu kita dapat bantu orang untuk biar orang beli lembu kat orang Islam. Ha, contohnya kita biar orang tahu yang ibadah korban untuk kalau boleh pembekal tu biar orang Islam lah Ha, yang siapa-siapa dia tahu hukum-hukum tu lembu ni cukup umur, sehat tu yang, yang kita harapkan sekarang. Ibadah korban ini merupakan sunat mu'akad iaitu sunat yang dituntut Justru selain memperingati peristiwa Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail ia juga sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan dalam masa yang sama membantu sesama umat Islam dengan cara bersedekah. Tidak ada satu amalan anak-anak Adam di hari-hari Aidul Adha yang paling Allah sukai selain daripada menumpahkan darah sembelih kerana ia binatang kurban itu akan datang di hari kiamat nanti dengan tanduk dan kukunya dan bulu-bulunya sebagai saksi ke atas ibadah kurban tuannya dan sesungguhnya darah binatang kurban itu akan tumpah di sisi Allah Subhanahu wa taala di suatu tempat sebelum tumpah ke bumi oleh itu pilihlah olehmu binatang terbaik paling menarik untuk dikurbankan hadis riwayat hakim ibnu majah dan tirmizi faidzal jamal untuk RTM syarikat-syarikat korporat turut menunaikan ibadah korban sempena hari raya Aidiladha ini. Sebuah syarikat produk kecantikan dan kesihatan Bumi Putra Serai Mas Herbs Trading melaksanakan kurbannya di Masjid Kuning di Kota Damansara sebagai tanda kesyukuran serta berkongsi rezeki dengan para kariah masjid. Wartawan Andy Reza Rohaidan melaporkan. Seawal jam 8 pagi, kira-kira 2,000 jemaah berhimpun untuk menunaikan solat sunat Aidil Adha di masjid itu. Hujan renyai tidak menghalang penduduk setempat untuk bersolat dan menyaksikan proses korban lembu. Solat sunat serta khutbah Aidil Adha bertajuk erti pengorbanan dipimpin oleh Ustaz Syed Kadir Al-Jofri dalam khutbah tadi biarlah kita menerima apa yang Allah Taala suruh jangan banyak soal buat dulu nanti kita akan dapat keberkatan Allah Taala akan bagi keberkatan keamanan ekonomi dan sebagainya bila kita ikut perintah Allah Sementara itu pengurus besar Serai Mas Hub Trading Marlinda Jasrizal berkata peluang bersedekah dan melaksanakan ibadah kurban bersama masyarakat sekitar adalah sesuatu yang tak harus dilepaskan Daripada Salat Mas menyediakan dan memakan dua ekor lembu dan kita harap pengobatan yang sekecil-kecil ini akan memberi manfaat sebesar-besar kepada penduduk sekitar dan pastinya kepada buat kami sendiri yang insya Allah pengobatan ini banyak kisah-kisah yang menarik yang boleh kita jadikan kata iktibar pada diri kami sendiri. Sebanyak 10 ekor lembu dan beberapa ekor kambing dikorbankan di perkarangan masjid itu. Lebih 100 petugas terlibat dalam urusan penyembelihan dan pengagihan daging korban kepada orang ramai. Aidil Adha bukan semata-mata tentang solat sunat dan juga majlis korban, malah konsep pengorbanan yang dituntut oleh Islam yang sanggup berkorban masa, tenaga dan juga wang ringgit perlu dihayati oleh seluruh umat Islam. Andreza melaporkan untuk RTM mahu menghantar ibu bapa mengerjakan umrah dan membuat rumah di kampungnya di Perlis. Itu impian dan berancangan Abdul Latif Romli yang meraih pingat emas ketiga negara di Sukan Paralimpik Rio. Abdul Latif memberi jawapan itu apabila ditanya mengenai hadiah wang kemenangan RM1 juta ringgit yang bakal diterimanya susulan memenangi pingat emas dalam acara lompat jauh T20 di Rio. Alhamdulillah saya sangat gembira saya uh, dapat gembira dan duit dua ber berekod masa ni untuk family Kus dan untuk dan Rakyat Malaysia terima kasih kepada Rakyat Malaysia Yang menolongkan kejayaan ini Saya ingat parti. Saya ada target hati yang kosong Alhamdulillah dapat Baru berusia 19 tahun, pembawa jalur gemilang untuk kontijen negara ini juga mencipta sejarah pada sukan Malaysia Sukma Sarawak Julai lalu apabila mengejutkan peserta normal bagi acara lompat jauh. Dia memastikan emas buat pelis dengan lompatan 7.46 meter. Bangga dan gembira itu yang pastinya diungkapkan jurulatih-latif Muhammad Syahrul Amri Suhaimi yang turut berharap agar anak didiknya itu dapat mengekalkan momentum kemenangan yang diperolehi untuk kejohanan akan datang. Saya ucapkan terima kasih kepada Abdul Latif yang memberi tingkat emas ketiga untuk Malaysia. Itu satu kejayaan yang besar untuk beliau dan saya harapkan dia kekal momentum itu Semoga dia berjaya pada masa akan datang. Saya ucapkan ya, terima kasih um, kepada rakyat Malaysia yang mendoakan kejayaan beliau dan ingat malam ini untuk anda semua. Kejayaan tiga atlet paralimpik negara mendapat pingat emas dalam acara masing-masing di Sukan Paralimpik Rio Brazil turut mendapat perhatian Menteri Pengangkutan Datuk Seri Leow Tiong Lai. Katanya kejayaan atlet-atlet tersebut amat membanggakan negara sekaligus menyatupadukan masyarakat berbilang kaum di negara ini. So it is very heartwarming. Uh, we are very touched and uh, we hope uh, the burning spirit of success will continue. Kita dapat menyemarakkan lagi semangat kemenangan ini dan juga menyatu padukan rakyat negara kita. Tambahnya semangat kesukanan ditunjukkan atlet memberi erti besar kepada negara. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan mesyuarat MCA bahagian Pontian dan Tanjung Piai di Pontian Johor. Malaysia memenangi tiga emas dalam sukan Paralimpik di Rio melalui Muhammad Rizwan Muhammad Puzi dalam acara 100 meter. Manakala pingat emas kedua disumbangkan Muhammad Ziad Zulkifli dalam acara lontar peluru F20 dan Abdul Latif Romli menyumbangkan emas ketiga negara melalui sukan lompat jauh T20 awal pagi tadi. Sekitar sambutan Aidil Adha antara fokus dari Melaka petang ini juga kemalangan maut melibatkan dua buah kenderaan. Laporannya bersama Nur Amalina Abdul Halim. Silakan Amalina. Terima kasih rakan penyampai Margaret di Angkasapuri Yang di Pertua Negeri Tun Muhammad Khalil Yaakob menunaikan solat sunat Aidil Adha di Masjid Negeri Masjid Al-Azim Bukit Palas bersama-sama hampir 10,000 umat Islam di negeri ini. Hadir sama Setiausaha Kerajaan Negeri Dato' Naim Abu Bakar dan barisan kepimpinan kerajaan negeri. Dato' Naim dalam ucapannya mewakili Ketua Menteri Dato' Seri Idris Harun yang sedang menunaikan haji menganjurkan umat Islam di negeri ini agar lebih prihatin dan berusaha melakukan sedikit pengorbanan bagi membantu saudara seagama dengan menghulurkan sumbang bakti dalam apa jua bentuk yang terdaya. Beliau turut menyeru umat Islam berdoa ke arah menjadi umat yang kuat dan maju menerusi perpaduan dan penyatuan umat sekaligus menjadi umat yang dikagumi. Solat sunat Aidiladha Adha kemudiannya diimamkan oleh Imam Besar Masjid Al-Azim, Datuk Muhammad Hashim Al-Hafiz. Diikuti bacaan khutbah berkisarkan pengorbanan para Nabi dan Rasul yang boleh dihayati umat Islam. Sementara itu Aidiladha atau Hari Raya Korban bukan sekadar melakukan ibadah korban tetapi banyak makna pengorbanan yang tersirat yang boleh dihayati umat Islam ketika ini. Demikian dinyatakan Imam Besar Masjid Negeri Melaka Masjid Al-Azim Datuk Muhammad Hashim Al-Hafiz yang mengajak umat Islam supaya menghayati makna pengorbanan yang sebenar. Beliau berkata, sempena Aidiladha ini pengorbanan boleh dilihat dalam pelbagai sudut dan umat Islam pada masa kini boleh berkorban dengan pelbagai cara bukan sekadar wang ringgit binatang ternakan dan tenaga tapi kita melihat para nabi dahulu mereka mengorbankan jiwa mengorbankan harta mereka semata-mata untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala jadi kita mengharapkan penghayatan korban ini bukan setakat hanya dengan tertumbangnya atau tersemelihnya binatang korban tetapi kita menghayati ibadah korban ini memahami tentang perlunya dalam kehidupan kita ni berkorban untuk mempertahankan diri untuk mempertahankan agama untuk mempertahankan negara daripada diceroboh ataupun untuk mempertahankan keamanan yang Allah Taala berikan kepada kita yang ianya sebagai satu nikmat daripada Allah Subhanahu Insya Allah. Beliau berkata demikian ketika menyertai program ibadah korban berkelompok yang berlangsung di perkarangan masjid berkenaan pagi tadi. Sebanyak enam ekor lembu dikorban dan diagih-agihkan kepada umat Islam yang hadir. Tiga maut dan dua cedera parah dalam satu kemalangan melibatkan dua buah kenderaan di Jalan Macap Durian Tunggal Alu Gajah awal pagi tadi. Kejadian yang berlaku kira-kira pukul 5 pagi itu dipercayai berpunca daripada Toyota Vios yang hilang kawalan lalu memasuki laluan bertentangan sebelum bertembung dengan Proton wajah. Ketua Polis Daerah Alor Gajah, Superintendent A Asmadi Abdul Aziz berkata, mereka yang maut dikenali sebagai PP Raman, 51 tahun yang merupakan pemandu kereta jenis Proton Waja. Dua lagi yang maut ialah penumpang Toyota Vios iaitu Yao Chin Sun dan Yong Heng Ah masing-masing berusia 22 tahun. Ketiga-tiga mangsa maut di lokasi akibat kecederaan di kepala. Mangsa yang cedera parah pula dikenali sebagai Sin Jia Chong, 22 tahun yang merupakan pemandu Toyota vios dan juga penumpang kereta berkenaan iaitu Li Lian Kuang 22 tahun. Beliau berkata kereta jenis Proton waja dikatakan dari arah Macap menuju ke Durian Tunggal manakala kereta jenis Toyota Vios dari arah Durian Tunggal ke Macap. Mangsa yang maut dibawa ke Hospital Alor Gajah untuk dibedah siasat manakala mereka yang cedera parah dibawa ke Hospital Melaka untuk rawatan lanjut. Kes edisi siasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Sekian dahulu lintas langsung dari Melaka kembali semula ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih Amalina dari Melaka. Berita seterusnya. Dua penunggang dan seorang pembonceng maut dalam satu nahas membabitkan tiga buah motosikal di kilometer 45 Jalan Batu Pahat Mersing, Keluang Johor awal pagi tadi. Ketua Polis Daerah Keluang, ACP Muhammad Laham memberitahu mangsa dikenal pasti sebagai Muhammad Hassan Ali, 65 tahun dan pemboncengnya Nora Ripen Suruni, 48 tahun. Seorang lagi penunggang ialah Muhammad Hafiz Ghazali, 21 tahun. Ketiga-tiga mereka disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Kemalangan dikatakan berlaku apabila motosikal yang ditunggang Muhammad Hassan keluar dari simpang dan memasuki laluan Muhammad Hafiz. Mereka dikatakan melanggar sebuah lagi motosikal yang ditunggang Muhammad Ikmal Yusri Mat Yasin, 19 tahun ketika mengelak antara satu sama lain. Kes akan disiasat mengikut Seksyen 41-1-A Akta Pengangkutan Jalan 1987. Hasrat sekumpulan warga emas untuk melawat beberapa tempat ibadat di Rawang dan Serendah tidak kesampaian apabila bas persiaran dinaiki mereka terbabas dan terbalik di kilometer 56 Lebuh Raya Kuala Lumpur Seremban pagi tadi. Dalam kejadian kira-kira pukul 9 pagi tadi, bas yang membawa 44 penumpang dalam perjalanan dari Ampang ke Puchong sebelum terbabas di lokasi kejadian menyebabkan 37 daripada penumpang cedera. Menurut Pegawai Turut Siasatan dan Perundangan Trafik Kuala Lumpur, DSP Syafi'i Daud, bas persiaran itu yang membawa warga emas tempatan berusia lingkungan 50 hingga 70 tahun dipercayai gagal dikawal akibat jalan licin. Katanya bas kemudian telah berpusing melawan arus sebelum terbalik ke sebelah kiri jalan namun tiada kenderaan lain terlibat. Siasatan polis di tempat kejadian mendapati jalan di lokasi kejadian menuruni bukit dan tayar bas dalam keadaan baik. Keadaan bas juga baik dan tiada sebarang kerosakan mekanikal semasa kejadian. Pemandu bas K. Gopalan, 42 tahun yang berpengalaman 24 tahun memandu bas persiaran berkata tidak dapat mengawal kenderaan berikutan permukaan jalan raya yang licin. Belintas langsung dari RTM Sabah akan menyusul selepas ini. Dengan itu teruskan setia bersama Enima. Sekitar sambutan Aidiladha Adha dan juga penglibatan golongan belia dalam bidang pertanian antara paparan berita dari Sabah. Laporannya bersama Inisia Daulus untuk mengikuti N5 dari Sabah. Kita terus bersama Inisia. Silakan Inisia. Baik, terima kasih Margaret yang kesah puria. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Umat Islam di negeri ini menyambut Aidiladha Adha secara sederhana tetapi penuh kesyukuran dan semangat pengorbanan. Di Kota Kinabalu yang di Pertua Negeri Tun Haji Juhar Haji Mahirudin menunaikan sembahyang sunat Hari Raya Aidil Adha bersama-sama hampir 5,000 umat Islam di Masjid Negeri. Turut menunaikan solat sunat Aidil Adha, isteri yang di Pertua Negeri Tuh Puan Haji Nolidah Tan Sri RM Jasni, pembesar-pembesar negeri serta ketua-ketua jabatan negeri dan persekutuan. Solat Aidil Adha diimamkan Imam Besar Masjid Negeri Ustaz Ibrahim Kisab, manakala hut Bah Aidil Adha disampaikan Timbalan Imam Besar Masjid Negeri Ustaz Muhammad Nasran Arba Dalam khutbahnya Ustaz Muhammad Nasran berkata Perbezaan kaum, adat, budaya dan keturunan Bukan penghalang bagi umat Islam Mengeratkan ukuah semasa masyarakat Malah ia harus dijadikan medan Memupuk kesepaduan, keharmonian Dan mensejahterakan hidup bermasyarakat Ke arah membina sebuah negara maju Dan bersatu padu Ustaz Muhammad Nasran turut menyeru umat Islam agar menghindari perkara-perkara yang boleh mencemar kesucian agama Islam serta menjaga pribadi mulia selain mengelak persengketaan dan melakukan provokasi yang boleh menimbulkan permusuhan yang akhirnya merosakkan hubungan muhibah yang sedia terjalin sementara itu lebih 5000 umat Islam turut menunaikan sembahyang sunat Aidil Adha di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu manakala kira-kira 1000 umat Islam menunaikan sembahyang Aidil Adha di Surau At-Taqwa komplek bersepadu KKMM yang diimamkan Muhammad Fuad Rahmat. Sementara itu disandakan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman dan Isteri Datin Seri Panglima Haji Farida Haji Tusin mengetuai kira-kira 5,000 umat Islam di daerah itu menunaikan solat Adiladha di Masjid Asmaul Husna Kampung Tinusa 2 Sandakan. Solat diimamkan oleh Imam Haji Ambi Asi sementara khutbah disampaikan Pengiran Bidin Haji Pengiran Timbang. Sejurus selesai khutbah, Datuk Musa bersalaman sambil beramah mesra dengan para jemaah. Datuk Musa yang juga wakil rakyat Sungai Sibuga kemudiannya menyerahkan dua ekor lembu korban untuk diagihkan kepada penduduk kampung berkenaan sebelum menghadiri rumah terbuka Bendahari Amno bahagian Libaran Haji Salzo Asa di Taman Indah Jaya Batu Empat dan rumah terbuka Ketua Cawangan AMNO Merpati Baharu Hashim Jalil di Taman Merpati Batu Tujuh. Hadir bersama ahli parlimen Libaran Dato' Jusli Ajirul, Pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Dato' Zakaria Idris dan Ketua Wanita AMNO Sabah Dato' Armani Mahirudin. Kerajaan negeri mahu melihat lebih ramai golongan belia terlibat dalam sektor pertanian dan memilih sektor tersebut sebagai pilihan kerjaya. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Yahya Hussein berkata pelbagai inovasi telah dilaksana termasuklah menangani isu dan cabaran semasa berhubung pertanian bagi memastikan industri tersebut dapat menarik minat golongan belia khususnya untuk menjadi usahawan tani. Beliau menyatakan demikian ketika merasmikan penutupan sambutan Hari Peladang, Penternak dan Nelayan Peringkat Negeri di Putatan. Teks ucapan beliau dibacakan pembantunya Datuk Haji Sairin Karno. Datuk Haji Yahya berkata kerajaan juga berhasrat melihat sektor pertanian berubah daripada pertanian berskala kecil dan bertaburan kepada pertanian kluster dan berskala besar daripada aktiviti berasaskan pengeluaran kepada aktiviti berasaskan kehendak pasaran dan juga daripada pengeluaran bernilai tinggi melalui pendekatan dasar agro makanan negara. Mengenai penganjuran Hari Peladang Penternak dan Nelayan ini, Datu Haji Yahya berkata ia berjaya memaparkan transformasi selaras dengan tema sambutan makanan kita masa depan kita, iaitu memodernkan sektor pertanian melalui penggunaan teknologi dan inovasi. Beliau berharap pada penganjuran sambutan ini pada tahun depan, lebih banyak usahawan tani, penternak, peladang dan nelayan dapat mengetengahkan hasil produk mereka. Pada masa sama, sambutan ini menjadi platform mempromosikan industri pertanian negeri ke peringkat global. Pasukan Sabah Eagles mengekalkan status sebagai pasukan rugby terbaik Sabah apabila menewaskan pasukan wilayah Persekutuan Labuan dalam perlawanan akhir Piala Agong 2016 di Kota Kinabalu. Dalam perlawanan akhir ini, Sabah Eagles menewaskan Labuan dengan kedudukan mata 50 berbalas 3 menerusi 9 try dan 7 conversion. Naib Presiden Kesatuan Rugby Malaysia, Dr. Tan Kahok bangga dengan prestasi yang ditunjukkan oleh pasukan Sabah Eagles yang majoriti pemain tempatan. Kami lihat pasukan ni ya banyak soalan yang orang tanya ya. How the squad 25 pemain 15 players are below the age of 21. So we are very proud that at least uh, bila kami mulakan program pembangunan rugby uh, tahun 2002 sampai sekarang dan kami juga dalam program, uh, program pembangunan pembangunan rugby kami rantal budak-budak ni kepada New Zealand attachment ada yang sekolah tiga bulan tiga budak so we identify all the top players bukan itu saya tiap-tiap age group jurulatih kami dan jurulatih kami dari New Zealand Brad Mika and also director coaching kami we already identify lah each age group got 30 30 30 boys so future looking very good lah ha, untuk negeri Sabah Dr. Tan berkata Jumaat depan pasukan Sabah akan berangkat ke Filipina untuk mengadakan perlawanan percubaan dengan pasukan Filipina. Baik, sekian bahan berita dari Sabah petang ini. Kembali kepada Margaret yang kasa Silakan. Baik, terima kasih Inisya dari Kota Kinabalu. Kita ke perkembangan seterusnya. Kementerian Pertahanan dalam perancangan untuk menukar peralatan dan kelengkapan kumpulan pengaman Malaysia malbat secara berperingkat. Ia bersesuaian dengan kehendak masa kini dan persediaan menghadapi situasi luar jangka. Timbalan Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Johari Baharum berkata aspek kebajikan anggota dan pegawai pengaman yang bertugas di negara asing dipandang serius pihaknya menurutnya lagi kementerian sentiasa prihatin demi keselesaan sewaktu mereka menjalankan tanggungjawab dan tugas yang diberi pakaian anggota, helmet and then waterproof jacket dan sebagainya. Karena kebanyakan daripada peralatan ini dah lama dipakai oleh anggota kita. Yang penting ialah kita nak uh, bekalkan uh, uh, apa nama asset lah yang maknanya yang dipakai oleh anggota anggota kita standing dengan negara-negara lain. Dan mereka ini kita anggap mereka special force. Jadi maknanya pakaian mereka itu mestilah uh, orang kata at par dengan negara-negara lain. Ini penting. Beliau berkata demikian kepada wartawan Bernama dan RTM sewaktu melawat kem Malbat Tipnin di Lubnan lewat petang semalam. Kem tersebut menempatkan kira-kira 200 anggota dan pegawai bagi misi keamanan di sekitar daerah Tipnin. Turut hadir Timbalan Ketua Setiausaha Pengurusan Kementerian Pertahanan Datuk Muhammad Fuad Abdullah dan Komander Malbat 8503, Kolonel Rizal Arif Ismail. Dua protokol baru yang akan dimeterai antara kerajaan Malaysia dan China bakal membuka pasaran baru bagi produk agro makanan tempatan. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Seri Ong Ka berkata, dua produk yang mendapat permintaan menggalakkan di Republik itu ialah sarang burung walit mentah dan nanas. Jelasnya usaha membawa masuk dua produk itu merupakan kerjasama penting Taman berkembar iaitu Taman Perindustrian Malaysia China Kuantan dan Taman Industri China Malaysia Chinzhou. Antara produk agro makanan tempatan yang dieksport ke China ketika ini adalah rambutan, manggis, kelapa muda dan durian beku yang mencatatkan permintaan tertinggi di Republik itu. If nothing goes wrong, we are going to sign this uh, between Malaysia and the Ag Agricultural Department and also the China's, Chinese Authority by November. If, you can sign, yeah, if, you can, uh, if everything goes on well, by November, our raw bird nests can come in. At this moment, some designated uh, factory can, can import clean bird nests. Not raw but nets. because raw bird nets, you have fur in it. But by November, after we concluded concluded this, then our raw bird nets can come in, but only designated hot. Beliau berkata demikian selepas menghadiri upacara perasmian Expo China ASEAN ke Expo ke-13. Ketika ini hanya 6% dari 500 juta ringgit perbuahan yang diekspor dari Malaysia memasuki pasaran China. Justru pemeteraian protokol itu dijangka menyumbang kepada peningkatan nilai ekspor pada masa akan datang. Saban tahun China menawarkan potensi ekspor yang besar kepada produk agro makanan tempatan. Ini terbukti dengan peningkatan sebanyak 34% bagi produk tersebut melibatkan nilai ekspor berjumlah 2.1 bilion ringgit berbanding tahun sebelumnya. Laporan Asli Fatin Anwar bersama juru kamera Baharin Matsa dari Nanning China untuk berita RTM. Perbatasan darat dan pantai di Sarawak dan Sabah dijamin selamat. Itu antara fokus dari Bumi Kenyalang petang ini. Terus saja bersama Damia Kassandra Manja. Silakan Damia. Baik, terima kasih Margaret. Assalamualaikum dan salam sati sejiwa. Angkatan Tentera Malaysia ATM memberi jaminan bahawa perbatasan darat dan pantai di Sarawak dan Sabah berada dalam tahap yang selamat. Panglima Medan Timur Tentera Darat, Lieutenant General Datuk Muhammad Zaki Mokhtar, walau bagaimanapun berkata, ATM sentiasa bersiap siaga bagi menghadapi sebarang kemungkinan daripada pihak yang cuba menceroboh dan menggugat keselamatan negara. Jelasnya kesiapsiagaan warga tentera sentiasa berada pada tahap tertinggi walaupun ketika musim perayaan. Berhubung dengan keadaan keselamatan secara keseluruhan yang melibatkan ATM kami sentiasa bersiap sedia walaupun di hari cuti ini kesiapsiagaan warga ATM khususnya terdarat dan medan timur sentiasa berada di tahap yang tertinggi baik di Sarawak maupun juga di Pantai Timur Sabah. Panglima itu ditemui selepas menghadiri solat sunat Aidil Adha dan ibadah korban di Masjid Solahuddin Al-Ayubi, Kempen Risen Kucing. Sementara itu menyentuh SPM yang mula dilaksanakan sejak 2014, beliau berkata ia telah menjangkau hampir 700,000 penduduk pedalaman negeri ini. Setakat ini, lebih 350 program telah dilaksanakan bagi mempertingkat kualiti kehidupan penduduk di pedalaman. Program Jiwa Muni ini merangkumi perkhidmatan perubatan dan projek menaik taraf jalan. Leftenan Jeneral Dato' Muhammad Zaki menambah ATM telah menambah program jiwa moninya dengan memperkenalkan program Mobile Youth Transformation Vocational atau MyTV yang dilaksanakan bersama kerajaan negeri di bawah seliaan Pejabat Setiausaha Kerajaan Negeri. Jelasnya lebih 400 orang belia telah dilatih dalam pelbagai bidang kemahiran seperti pendawaian, masakan, tukang kayu, menyusun bata dan pembuatan roti. Program MyTV yang telah dilaksanakan di Bara, Murum, Bintulu dan Dalat itu adalah untuk membolehkan belia pedalaman mempunyai kemahiran bagi mencana pendapatan. Program serupa akan diadakan di Belawai, Kapi dan Lawas tidak lama lagi. Komuniti Cina Cawan diingatkan supaya terus mengutamakan pendidikan agar kualiti hidup dapat terus dipertingkat. Menteri Kerajaan Tempatan Datuk Dr. Sim Kui Hian berkata, mereka bukan sahaja boleh mendapatkan pengetahuan yang lebih tinggi dari luar negara dalam mempertingkat standar, malah berupaya membantu dalam memperkasa nama komuniti. Datuk Dato' Sim berkata kejayaan tidak mustahil untuk dikecapi dan beliau mengambil contoh pengiktirafan luar terhadap Asia sebagai pusat bagi pembelajaran berhubung penyakit jantung. Dalam pada itu beliau menyeru komuniti Cawan supaya mengetahui sejarah dan budaya mereka agar tidak lupus untuk tatapan generasi akan datang. Datuk Dato' Sim berkata demikian pada majlis makan malam kutipan sumbangan Million Educational Foundation Persatuan Cawan Miri di Miri malam tadi. Beliau berharap dengan adanya sumbangan yang dihulurkan akan berjaya melancarkan tabung pendidikan itu dengan sebaiknya. Pada majlis itu beliau turut menyampaikan hadiah kepada pemenang bagi pelbagai pertandingan termasuk bowling, badminton, tarian dan nyanyian yang diadakan selama dua hari dan berakhir semalam di Miri. Penganjuran Pesta Kuih Bulan Antara Budaya Kucing 2016 yang berlangsung di Lebuh Carpenter Kucing malam tadi dimeriahkan oleh kehadiran yang di Pertua Negeri Sarawak, Tun Patinggi Pahin Sri Haji Abdul Taib Mahmud bersama isteri Toh Puan Sri Datuk Patinggi Ragat Kudi Taib serta keluarga. Dalam kunjungan tersebut, beliau serta keluarga menyaksikan beberapa persembahan kebudayaan bukan saja dari masyarakat Cina, malah juga dari masyarakat-masyarakat lain di Sarawak Beliau turut berkesempatan untuk mengunjungi beberapa gerai-gerai kraftangan dan makanan yang di sepanjang lebuh kapenta yang dibuka oleh pengusaha daripada pelbagai kaum. Pesta Kuih Bulan Antara Budaya Kucing 2016 yang bermula sejak Jumaat lalu dianjurkan oleh Persatuan Komuniti Cina Kucing Semerahan dan Surian bersama pelbagai organisasi bukan kerajaan di sekitar kucing bertujuan untuk menggalakkan perpaduan antara masyarakat pelbagai kaum dan agama di negeri ini. Program tersebut juga disokong oleh Kementerian Pelancongan Negeri Sarawak dan majlis penutupan bagi pesta itu akan berlangsung pada 15 September ini di Padang Merdeka Kuching. Pertandingan lagu kanak-kanak bersempena Festival Kue Bulan merupakan program usaha sama buat pertama kalinya antara perkhidmatan Cina RTM Miri bersama Hotel Meritz dalam usaha mencungkil bakat nyanyian dalam kalangan kanak-kanak. Hadir dalam program tersebut, Adun Piasau, Datuk Sebe berkata selain mencukil bakat kanak-kanak dalam bidang nyanyian, program seperti itu dapat memupuk serta meningkatkan keyakinan diri mereka apabila berhadapan dengan halayak ramai. Tambahnya program seperti itu juga menjadi satu medium bagi ibu bapa dan anak-anak mengeratkan hubungan silaturahim serta menikmati waktu yang berharga pada cuti hujung minggu bersama anak-anak. Menurut pengelola perkhidmatan Cina, Teo Kee Hui, seramai 8 kanak-kanak yang terpilih untuk ke pertandingan akhir manakala rakaman program itu telah akan disiar menerusi Miri FM. Pelbagai aktiviti sampingan turut dijalankan seperti cabutan bertuah, persembahan tarian dan mini fanfare bagi menghiburkan kanak-kanak dan ibu bapa yang hadir. Hampir 2,000 peserta daripada pelbagai kaum dan peringkat usia menyertai acara larian Maju Sarawak Run 2016 di Bintulu malam tadi. Program Anjuran Gabungan Persatuan Cina Berdaftar Bintulu 4K dengan kerjasama pejabat residen bahagian Bintulu dan Naim Senyembahat itu berlangsung sempena Pesta Tanglong yang diadakan di Pekarangan Paragon Bintulu. Seperti penganjuran Sarawak Majuran pada tahun-tahun yang lalu, program tersebut mendapat penyertaan daripada pelari-pelari bukan sahaja di bahagian Bintulu, malah dari bahagian yang lain di Sarawak termasuk peserta luar negara yang berhimat di Bintulu. Pelepasan peserta disempurnakan oleh Timbalan Residen Bahagian Bintulu Richard Michael Abu Nawas bersama Presiden 4K Bintulu Major He Toh Hing. Larian membabitkan jarak sejauh 5 km melalui Bandar Bintulu. Pesta Tanglong Bintulu yang berlangsung bermula kemarin melibatkan pelbagai aktiviti kebudayaan masyarakat Cina sehingga 15 September ini. Ia turut melibatkan jualan pelbagai jenis produk makanan masyarakat tersebut termasuk makanan tempatan. Baik, saudara-saudara, so sekarang ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk Lintas Langsung N5 petang ini. Dan terima lah salam Aidiladha daripada kami di RTM Sarawak dan selamat menjalankan ibadah korban kepada semua umat Islam. Dan untuk berita seterusnya, kita bersama Margaret di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Damia dari Kuching. Pendedahan kepada budaya selamat di jalan raya harus dilaksanakan seawal umur 3 tahun. Pengerusi Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya MIROS, Tan Sri Lee Lam Tai berkata, pendedahan lebih awal akan memudahkan lagi proses membentuk pengguna jalan raya yang lebih berhemah. Dalam satu kenyataan, beliau memaklumkan Miros akan bekerjasama dengan Jabatan Keselamatan Jalan Raya JKJR untuk membangunkan modul buku panduan guru BPG bagi peringkat taska dan prasekolah. Projek ini bakal melibatkan penilai pakar, agensi kerajaan berkaitan, para penguasa, pengusaha dan juga guru-guru taska sekolah. Miros akan membuat satu kajian rintis bagi menilai kebolehlaksanaan dan keberkesanan buku panduan tersebut. Penyertaan dalam kajian ini akan memberi peluang kepada pengusaha untuk mendapatkan latihan terus daripada pakar selain berpeluang memberi pandangan mengenai modul yang dibangunkan. Bagi mereka yang berminat untuk menyertai kajian ini boleh mendaftar di laman sesawang www.miros.gov.my palang RSE sehingga 30 Oktober ini. Lintas langsung negeri-negeri akan ke RTM Pahang pula seketika nanti. Jadi teruskan bersama N5. Sambutan Aidiladha Adha dan juga program patriotik semarakkan Hari Malaysia dalam lintas langsung dari RTM Pahang petang ini. Laporannya bersama Nurul Ain Sujaihah Muhammad. Silakan. Terima kasih Margaret di Angkasa Puri. Sambutan Aidiladha menjadi ruang kepada umat Islam melakukan ibadah korban bagi membantu mereka yang memerlukan. Di Indrapura Kuantan, 14 orang yang tidak berkemampuan untuk melakukan ibadah korban terpilih untuk melakukan ibadah korban tersebut hasil sumbangan lembu beberapa orang individu. Lembu korban tersebut diserahkan kepada Ahli Jawatankuasa UMNO Cawangan Indrapura sepakat dengan kerjasama Ahli Jawatankuasa KRT Taman Seri Indrapura. Menurut Ketua UMNO Cawangan Indrapura, Sahabudin Akob, mereka yang dipilih untuk melakukan ibadah korban ini dipilih berdasarkan penglibatan mereka dalam aktiviti kemasyarakatan serta tidak berkemampuan untuk melakukan ibadah tersebut. Bagi mereka yang terpilih melakukan ibadah ini pula, mereka sangat bersyukur dengan peluang yang diberikan. Okay, saya bersyukur kerana mendapat sebahagian daripada lembu yang diselekahkan oleh seorang hamba Allah. Dan semoga Allah membalas jasanya, mendapat, semoga mendapat rezeki yang murah, dipermudahkan segala urusan ini. Dan saya mendapat uh, rezeki ini, uh, mengucapkan terima kasih sangat-sangatlah. Kalau kita nak buat sendiri mungkin kita tak ada kesempatan kan. Uh, berpeluang uh, mendapat kerobat di sini pertama kali. Rasa bersyukur kepada yang memberi sumbangan kepada saya. Kerja-kerja menyembelih dan melapah daging lembu terbabit diadakan secara bergotong royong membabitkan komuniti di kawasan Taman Indrapura. Daging lembu terbabit juga diedarkan kepada keluarga miskin, ibu tunggal, anak yatim dan penduduk sekitar. Demi menzahirkan rasa cintakan negara, Persatuan Kayak Universiti Malaysia Pahang UMP bersama pentadbir dan ahli akademik bergabung melaksanakan program berkayak sehati sejiwa di Tasik UMP Pekan. Penyertaan hampir 50 perserta itu memberi semangat baru dalam usaha membangkitkan semangat cintakan negara melalui aktiviti kesukanan sempena sambutan Hari Malaysia. Menurut Naib Chancellor UMP, Datuk Dr. Daing Nasir Ibrahim, program Julung Kali diadakan itu akan terus disemarakkan selain tujuan mempromosi sukan kayak di universiti tersebut. Beliau turut menzahirkan rasa gembira apabila penyertaan melibatkan anak muda membawa kepada pemahaman cara mereka dalam menzahirkan semangat patriotisma tuh no, saya rasa mereka ada perasaan itu cuma cara mereka menzahirkannya agak berlainan sekarang jadi sekarang kita harus mengikut uh, cara mereka dan insyaallah kalau kita ikut cara mereka dan uh, uh, cara mereka menzahirkan patriotisme ke Malaysia itu akan akan nampak juga so kita tak boleh ikut cara lama mungkin dia ada cara mereka sendiri bagi salah seorang pelajar yang juga Naib Chancellor Kayak UMP, Ahmad Kamil Haziq Ahmad Alili pula berkata, pelbagai cara dapat dijadikan platform untuk menggambarkan perasaan cintakan negara dan bagi dirinya sukan itu menjadi pilihan. Saya sebagai seorang pencinta sukan kayak, amat berbesar hati sebab uh, dalam masa yang sama saya dapat menunjukkan cinta kepada negara dan juga gabungkan dengan uh, cinta saya kepada sukan yang sedia ada sekarang ini. Seorang lagi pelajar Siti Nur Syabrina CM Khazani pula berkata semangat patriotik seharusnya ditanam sejak dari kecil bagi memastikan pengertian semangat juang kemerdekaan terdahulu terus dikenang kita patut uh, menanam semangat patriotik dalam diri sejak kecil lagi uh, kemudian kita perlu menitik beratkan perpaduan kaum sebab uh, kemerdekaan kita kecapi hari ini adalah hasil perjuangan -perjuang tanah air kita yang dahulu so kita sebagai anak muda uh, sewajarnya menghargai perjuangan mereka Program Berkaya Sehati Sejiwa serta beberapa aktiviti kemerdekaan di bawah anjuran Program Kibaran Jalur Gemilang dan Pameran Kemerdekaan Sehati Sejiwa di UMP telah bermula sejak 1 Ogos yang lalu dan akan berakhir 30 September ini. Turut mengadakan program berbentuk patriotik sempena Sambutan Bulan Kebangsaan ialah Kolej Politek Mara KPTM. Program diadakan dengan kerjasama PANG FM di Bandar Cerantut. Pengerusi KPTM, Datuk Ahmad Nazlan Idris berkata program kerjasama KYPM dan PANG FM iaitu Kembara PANG FM bagi menggalakkan generasi Y agar terus menghargai nikmat kemerdekaan yang diperjuangkan pejuang negara. Beliau yang juga ahli parlimen Jerantut berkata, pelbagai acara telah disediakan kepada masyarakat di Jerantut termasuk masyarakat orang asli seperti berbalas pantun merdeka sehati sejiwa, kuis merdeka, senam robik merdeka, pertandingan melukis, uji bakat pembaca berita dan ceramah perdana oleh Ustaz Don Daniel. Jerantuk Idol juga turut diadakan bertujuan bagi mencungkil bakat masyarakat setempat dalam bidang nyanyian dengan hadiah wang tunai keseluruhan rm ringgit untuk pemenang. Dan kita mengharapkan dengan adanya program bersama dengan Pahang FM ini, kesedaran untuk menjaga atau mengisi kemerdekaan itu di kalangan rakyat Malaysia khususnya orang muda akan bertambah menebal. Dan semangat sayangkan negara itu kita boleh menterjemahkannya dalam pelbagai bentuk. Sementara itu bagi pelajar KPTM, program tersebut wajar diteruskan agar semangat cintakan negara terus membara dalam kalangan generasi Y. Uh, kita dapat mempunyai semangat uh, kemerdekaan dalam kalangan antara pelajar Kuantan dan pelajar KPTM dan uh, warga-warga Jerantut. Sektor so, uh, masa uh, ada aktiviti seperti bersajak, berpantun, semua kita dapat uh, tanam dalam jiwa seseorang itu. Uh, bagi saya, uh, program ini perlu diteruskan dan melibatkan lagi banyak uh, institusi pengajian yang ada dekat sini supaya kita dapat memeriahkan lagi uh, majlis ini uh, uh, dan kita dapat uh, menyatukan lagi uh, uh, dan antara pelajar. Paparan itu mengakhiri sumbangan berita dari negeri Tok Kajah. Selamat menyambut Hari Raya Aidiladha buat seluruh umat Islam. Untuk itu kembali bersama Megret di Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Baik, terima kasih Nurul Ain dari RTM Pahang. N5 diteruskan lagi dengan laporan ibadah korban di Tumpat Kelantan. Yayasan Darul Hanan mengadakan ibadah korban dengan menyembelih sembilan ekor lembu untuk diagih kepada 140 anak yatim serta 50 warga miskin di kawasan sekitar. Karena di bawah Yayasan Darul Hanan kita ada hampir 200 orang anak-anak yatim yang kita uh, uruskan yang kita apa biayai RM100 sebulan. Dan setiap kali uh, um, Idul Adha kita mendapat uh, banyak sumbangan-sumbangan uh, lembu korban daripada pelbagai pihak lah. Beliau yang juga menteri di Jabatan Perdana Menteri berkata demikian kepada pemberita selepas menyempurnakan agihan daging korban kepada anak yatim dan warga miskin di pekarangan Masjid Hidayatul Mustaqim, Kampung Palkeral, Tumpat. Setiap orang menerima kira-kira 2 kg daging korban yang disembelih serta dilapah sendiri oleh Datuk Dr. Ashraf Wajdi selepas solat sunat Aidiladha Adha pagi tadi. Gotong royong menyembelih dan memotong daging korban dilakukan oleh penduduk kampung Pak Keral sejak dari jam 10 pagi. Yayasan Darul Hanan diasaskan oleh bekas ahli Parlimen Tumpat Alayarham Datuk Dusuki Ahmad yang juga bapa kepada Senator Datuk Dr. Ashraf. Umat Islam di kawasan Georgetown pula tidak melepaskan peluang merasai masakan daging unta korban yang diagihkan oleh Masjid Alim Sahwali di Lebuh Culia sempena sambutan Hari Raya Aidil Adha. Pengerusi Masjid Alim Sawali Idris Abdul Salam berkata beliau teruja dengan sumbangan seekor unta yang diimport khas dari Australia. Sumbangan disampaikan oleh pertubuhan jaringan pakar berjaya. Majlis ibadah korban dianjurkan oleh Yayasan Kemajuan Islam Nasional Yakin dengan kerjasama Badan Perhubungan KIMM Negeri Pulau Pinang yang turut menyumbangkan seekor lembu. Ini kali pertama Masjid Alim Sawali mengorbankan seekor unta dalam sambutan Aidil Adha. Empat, um, empat ekor lembu dan seekor unta. Um, unta daripada Datu Aswan, Datuk Aswan dan juga lembu uh, seekor daripada Kima dan tiga daripada Tarikh Kedua ini. So ini kita buat dua unta lah. Satu di Masjid Kulia Street, Alif Syawalim. Dengan satu lagi di Masjid uh, di Surau, Sungai Arab. So, uh, dua ekor uh, unta kami buat. Eh. So, dan uh, agihan untuk uh, untuk itu kita akan uh, untuk penduduk-penduduk dan fakir miskin and all that lah. Angkatan Tentera Malaysia ATM turut mengadakan program korban dan akikah di Masjid Khalid Al-Walid Kementah. Program ini merupakan acara tahunan yang dilakukan secara bergotong royong dalam kalangan karya masjid yang terdiri daripada warga ATM. Ibadah korban ATM ini disempurnakan oleh lima tentera darat Tan Sri Raja Muhammad Afandi Raja Muhammad Nur yang sebelum itu sempat menunaikan solat Aidiladha bersama warga ATM. Daging korban daripada 20 ekor lembu hasil sumbangan pelbagai pihak diagihkan kepada penerima sebelum solat Zuhur. Ibadah korban yang menyemai semangat bersedekah turut dikongsi bersama badan bukan kerajaan NGO yang menganjurkan program korban perdana di PJS Taman Cahaya. Selain satu ibadah serta tanggungjawab sosial, program ini mampu mengeratkan hubungan antara penduduk di kawasan berkenaan. Tahun ini maksudnya tahun ini yang meriah kerana kita dapat menjayakan program ini sebanyak 10 ekor. Sebelum-sebelum uh, tu ada juga tapi susah dua ekor je. Kita nak akan datang uh, NGO dengan ahli korporat ahli korporat yang mana boleh bagi sumbang untuk NGO kita menjayakan program ni akan datang eh insyaallah. Lebih 500 penduduk setempat mengambil bahagian dalam program ini. Kaki tangan Jabatan Penyiaran hari ini turut mengambil keberkatan dengan mengadakan ibadah korban di Masjid Muhammadi Angkasa Puri. Sebanyak tujuh ekor lembu dikorbankan dan dagingnya diagihkan kepada warga kerja jabatan, penduduk setempat dan golongan memerlukan. Hadir sama timbalan Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi dan Multimedia, Datuk C. Azmi Harun yang juga pengerusi Masjid Muhammadi. Bizul itu mengakhiri N5.